Kita mengetahui bahawa Oda sedang mempersiap Egghead Island Arc ke arah klimaksnya sebelum membawa kita ke penutup arc ini dalam keadaan mencetuskan sebuah insiden yang lebih besar dalam arc yang akan datang. Kita mengetahui fakta ini apabila kita merujuk kembali chapter 1078 yang bertajuk Escape Limit. Dalam muka surat 8 dan 11, kita mengetahui bahawa hanya tinggal sehari saja lagi berbaki sebelum the infamous Egghead Incident. Dan reason aku cakap Egghead sedang berada pada tahap kemuncaknya adalah pada muka surat 11 mengatakan bahawa this chain of events is going to culminate tomorrow and the outcome will shock the world. Dan ditambah lagi dengan kehadiran Kuma ke Egghead Island, kemudian Bonnie yang kini diberi akses untuk mengawal keseluruhan Pacifista dan mungkin termasuk Seraphim, serta kemunculan aliansi baharu Mugiwara Pirates iaitu dari Elbaf, Dory dan Brogy. Sudah pasti perkara ini akan meningkatkan lagi hype cerita untuk Egghead Arc dan sudah pastinya hype-nya tidak mungkin akan sama seperti mana musuh-musuh yang pernah Luffy temui sebelum ini. This video is brought to you by Honkai Star Rail. Honkai Star Rail bermula dengan dentuman meletupkan stesen angkasa, namun anda tetap teralun dengan dendangan muzik yang cukup mempesona. Anda dengan cepat menempatkan diri anda di dunia dengan pintu krom yang dikunci dengan kod, penyelinap seperti mecha dengan tangan tajam, dan ruangan dengan monitor tersebar di seluruh dewan. Kaitannya dengan prolog memberi anda cukup banyak hal sehingga anda dapat melihat mengapa cerita dan gameplaynya layak untuk dipertahankan tanpa perlu bingung. Karakter menawan, pertarungannya yang seru dan dunia yang dibuat dengan cermat berpadu menjadi satu game, menjadikan Honkai Star Rail the best winning award mobile game at the Game Awards. Dalam versi 2.0, Honkai menyambut anda dengan planet baharu bernama Penacony, planet yang dikenal dengan nama Planet of Festivities. Ini merupakan planet yang di saat ini dihuni oleh sebuah keluarga di sistem bintang Asdana. Selamat datang ke Reverie Hotel. Tamu yang menginap di sini akan melakukan perjalanan ke dunia mimpi indah dan menikmati pesta kemewahan di kota metropolitan yang tampaknya cukup berkuasa. Di Penacony tidak ada yang mustahil dan orang-orang menggunakan mimpi untuk menciptakan kekayaan dan keajaiban. Tapi siapa yang tahu bahawa syurga ini menyembunyikan masa lalu yang tidak diketahui? Jelajahi planet ini sendiri dengan download versi 2.0 yang baharu. Pada versi 2.0 juga kita menyambut kedatangan karakter baharu Black Swan, a Wind Nihility character yang berspesialisasi dalam memberikan damage dalam bentuk DOT, damage over time. Ia bahkan memiliki kemampuan support berupa pengurangan pertahanan dan vulnerability debuff. Tujuannya adalah untuk support rakan satu tim yang juga melakukan kerosakan DOT sekaligus mendapatkan keuntungan dari mereka, terutama jika mereka memiliki metod peledakan DOT. Kerana dia tidak memilikinya, dia memiliki sosok wanita anggun yang mempraktikkan ramalan menggunakan bola kristal dan card, memancarkan aura misteri. Versi 2.0 juga merupakan salah satu feature paling unik dalam Star Rail yang dipenuhi dengan semangat muda dan romansa. Kali ini tidak hanya Astral Express dan Stellaron Hunters yang diundang, karakter legendaris dari semua factions dari seluruh kosmos akan ditemui dan persahabatan yang mendalam akan dijalin untuk Trailblazing Expedition. Dapatkan 20 cabutan percuma sekarang. Log masuk selama 7 hari berturut-turut untuk menerima 20 pass khas Star Rail secara percuma. And you can use this pass to draw new character Black Swan dan Sparker. Muat turun Honkai Star Rail melalui link yang disediakan di ruangan description atau dengan scan QR code di sini. Dan anda juga turut berpeluang untuk mendapatkan karakter 5 bintang yang bernama Dr. Ratio. Alami watak baru ini dan gunakan redeem code pada skrin untuk menebus 50 Stellar Jades. Download Honkai Star Rail hari ini. Kerana sebelum ini kita dapat merasakan sehebat mana hype ketika Luffy bertandang ke Alabasta dalam mengalahkan pasukan Barakwork yang dipimpin oleh Mr. Zero ataupun Crocodile yang juga merupakan salah seorang daripada anggota Shichibukai. Kemudian Gekko Moria yang juga dari kalangan Shichibukai. Seterusnya Doflamingo yang juga dari kalangan Shichibukai. Kemudian kita dapat merasakan hype bagaimana Luffy dan para aliansinya yang pada awalnya menceroboh masuk ke dalam sarang Yonko Big Mom dan trail mereka ketika meloloskan diri dari wilayah ibu besar itu.
Dan seterusnya hype ketika Luffy mencabar sendiri the strongest creature in the world, Kaido and the Beast Pirates. Seterusnya kita juga dapat merasakan sendiri hype ketika Luffy menceroboh masuk fasiliti-fasiliti world government seperti Enies Lobby, Impel Down dan seterusnya Marineford. Namun sudah pasti hype-nya pasti akan melampaui apa yang pernah kita saksikan sebelum ini. Kerana daripada 3 kapten yang kembali memulakan pelayaran setelah Wano Arc, hanya tinggal Luffy sahaja yang belum ditentukan nasibnya. Trafalgar di Waterloo terpaksa menerima nasib yang malang setelah bertembung dengan Blackbeard Pirates yang merupakan seorang Yonko. Begitu juga Eustace Captain Kidd yang bertemu nasib yang serupa seperti Law setelah terpaksa bersemuka dengan Red Hat Pirate Shanks yang juga merupakan seorang Yonko. Namun di Egghead ini, percaturan playernya berbeza, di mana Luffy lah Yonko yang bertembung dengan seteru yang bukan dari kalangan manusia biasa, malah musuh yang dihadapi oleh Luffy adalah dari kalangan Gorosei yang sepanjang tempoh One Piece ini berlangsung, belum lagi pernah kita melihat kelibat si petinggi kerajaan ini turun tangan secara peribadi. Malah berkemungkinan sepanjang beratus-ratus tahun mungkin hanya beberapa kali atau hanya sekali sahaja Gorosei ini turun padang. Sebab pernyataan menjadi sedemikian adalah kita dapat melihat parut yang berbekas di wajah Saint Garcia Satan. Dan menarik untuk dibahas berkenaan parut di wajah Satan tersebut kerana kita mengetahui bahawa Satan memiliki kemampuan untuk beregenerasi dengan cepat, namun nampaknya parut di wajahnya itu seakan-akan kekal dan tidak boleh untuk regen kembali. Jadi berbalik kepada pernyataan tadi, berkemungkinan Oda bakal mensajikan kepada kita sebuah pertarungan yang cukup epic di Egghead Island ini. Pada aku secara peribadi, pasukan Marine maupun World Government perlu menghantar pasukan bantuan kerana kita dapat melihat Luffy sudah kembali bertenaga dengan kekuatan mencecah 100% kembali, manakala pasukan tempur Pacifista dan mungkin Seraphim juga turut berpihak kepada Luffy. Giant dari Elbaf juga sudah mengorak langkah dan sedang menghancurkan seluruh kapal-kapal yang sedang mengepung Egghead yang melancarkan serangan Buster Call. Dan pengiraan ketenteraan Luffy ini belum lagi termasuk di Ancient Giant Robot yang sudah pun terjaga dari tidur lamanya sejak beratus-ratus tahun dahulu. Dan kita maklum bahawa robot gergasi purba ini menyimpan kesumat terhadap World Government. Sedangkan di pihak Marine serta World Government, hanya yang berbaki adalah sejumlah pasukan SWORD, beberapa Vice Admiral serta Admiral Borsalino Kizaru dan Saint Garcia Satan. Dan kita boleh mengatakan yang Dory dan Brogy surely akan menghapuskan Marine-Marine di luar Egghead secara rata. Baiklah, apa yang aku cuba untuk sampaikan adalah aku cuba untuk menarik perhatian korang semua ke arah situasi dan number yang sekarang sedang tercatat di atas papan catur Egghead ini. Kalau di Wano Arc, kita dapat melihat Go Board yang sedang dimainkan oleh pasukan Cyberpol Zero dalam chapter 1003 yang menunjukkan jumlah pasukan Beast Pirate beserta aliansi mereka menentang pasukan Mugiwara Pirate beserta aliansi mereka. Di sana kita dapat melihat Luffy yang pada awalnya berperang dengan jumlah yang jauh lebih sedikit berbanding Kaido, namun angka tersebut perlahan demi perlahan meningkat naik setelah pelbagai situasi berlaku. Para waiters yang muak dengan perangai Queen yang mengenakan virus Oni ke atas mereka, para gifters yang telah bertukar pihak setelah memakan Kibidango dan sebagainya. Walaupun akhirnya bilangan aliansi Luffy mulai meningkat, namun sekiranya pasukan mereka kalah pada pertarungan boss fight 1 lawan 1, pasukan mereka tetap akan kalah. Seperti mana yang kita dapat lihat setelah Luffy mengalami kekalahan di Bumbung Onigashima. Seolah-olah numbers langsung tidak bermakna sekiranya the boss has fallen. Jadi di sini, walaupun pada ketika ini kita dapat melihat seolah-olah angka mulai kembali memihak kepada Luffy dengan kehadiran Kuma, keupayaan Bonnie untuk mengawal Pacifista, kehadiran Brogy dan Dory dan kemungkinan kemunculan Ancient Robot. Dan perkara ini seolah-olah memberi petunjuk bahawa bantuan tambahan dari pihak Marine atau World Government perlu segera untuk tiba. Kerana sebelum ini kita sudah menyaksikan ketika Kuma datang secara tiba-tiba ke Marijoa untuk menyerang para Celestial Dragon di sana, Sakazuki Akainu sendiri telah turun padang untuk mengamankan keadaan. Jadi kalau kita pertimbangkan secara waras, kalau sebelum ini Akainu turun padang bagi membela Celestial Dragon, seharusnya dia patut juga untuk turun padang ke Egghead Island bagi membantu Satan yang berkedudukan lebih tinggi dari Celestial Dragon. Ataupun perkara ini juga seolah-olah memberi petunjuk bahawa bantuan tambahan yang datang itu bukanlah dari pihak Marine, namun dari pihak kerajaan sendiri. Dan for sure pasukan tersebut adalah mungkin dari pasukan Holy Knight.
Namun kita juga tidak menolak kemungkinan bahawa tiada satu pasukan bantuan pun dihantar oleh pihak Marine maupun World Government kerana mungkin Sutton ingin menjaga aibnya sendiri, egonya sendiri, maruahnya sendiri dan berusaha untuk mengakhiri kemelut Egghead Incident ini tanpa bantuan tambahan sesiapa pun. Bahkan mungkin dalam arc kali ini, Oda bakal mempamerkan kekuatan yang dimiliki oleh salah seorang petinggi World Government yang mana setelah ini Luffy dan para aliansinya perlu bekerja keras untuk meningkatkan kemampuan dan kekuatan mereka sekiranya terpaksa untuk bertembung dengan pihak petinggi World Government ini pada masa akan datang. Seperti yang aku bentangkan awal tadi, kita dapat melihat dalam misi Pakatan Sanji Retrieval Team and Fire Tank Alliance menghadapi situasi yang cukup getir sehingga kita merasakan debaran yang cukup hebat di saat pasukan aliansi Luffy cuba untuk keluar dari Whole Cake Island. Untuk keluar dari Egghead Island sahaja pun kita mula merasakan peluangnya cukup tipis, apatah lagi cubaan untuk mengalahkan Big Mom. Dan setelah mereka berjaya, Oda akhirnya berjaya mendidik kita satu pengajaran bahawa don't mess with the Yonko. Dan berbekalkan pengalaman kita di Whole Cake Island, debaran semakin kuat kita dapat rasakan ketika kali pertama Luffy dan para aliansinya berarak menaiki kapal bagi menjejakkan kaki ke pulau Onigashima. Sungguh pun perancangannya cukup sederhana, iaitu pasukan The Red Scabbard cuba untuk melancarkan serangan gerila ke atas Kaido dan mengisytiharkan checkmate ke atas King of the Beast Pirate. Namun ternyata, walaupun ditusuk dengan The Red Scabbard, walaupun dicabar para sulung, walaupun ditentang pasukan Worst Generation, namun Kaido tetap berdiri teguh unggul sehinggalah Nika berjaya dibangkitkan. Jadi dari sini, mungkin Oda cuba untuk menggariskan sebuah skala kekuatan yang dimiliki oleh pasukan World Government yang sebelumnya telah Oda letakkan kepada Yonko, supaya apabila pertembungan bakal berlaku lagi dengan Gorosei, para penonton dan pembaca sudah sedikit sebanyak memiliki debaran sebelum perkara tersebut berlaku kerana pengalaman yang kita pernah alami ketika di Egghead Island. Namun pada situasi sekarang, jika kita rujuk kembali chapter 1078, setelah World Government mengetahui pengkhianatan Vegapunk, pada awalnya mereka hanya ingin menghantar pasukan Cyberpulse Zero, namun menyedari bahawa Vegapunk berkemungkinan akan menentang. Jadi mereka terpaksa menghantar salah seorang dari mereka, iaitu Sanji Garcia Sutton, dan dieskort oleh Borsalino Kizaru dan dibahu oleh beberapa Navy branch yang lain kerana tingkat waspada mereka adalah pada tahap peperangan pada skala penuh. Namun setelah ekspedisi Sutton bergerak, mereka telah mendapat berita tentang kehadiran Yonko Luffy, membuatkan World Government lebih daripada sedikit gelisah dengan komplikasi ini. Kerana sepatutnya untuk berhadapan dengan sang saintis yang jenius dan pulau yang serba-serbi dengan kelengkapan perang sahaja pun, Gorosei diturunkan. Jadi tidakkah logik sekiranya bantuan tambahan dihantar apabila mereka mengetahui ada sosok Yonko juga turut ke Egghead Island? Dan apa yang meningkatkan lagi hype Egghead Island ini, kita bukan sahaja ada satu kapal Yonko di Egghead Island ini, malah kita juga pernah melihat satu lagi kapal Yonko di sini, iaitu sebuah kapal yang dimiliki oleh Blackbeard Pirate. Dan kita juga menjadi tertanya-tanya, adakah di belakang Dory dan Brogy juga Red Force, yakni nama bagi kapal Yonko, Shanks sedang mengekori dari belakang. Dan sebelum ini juga, kali terakhir kita mendapat liputan berkenaan Yonko Buggy and the Cross Guild adalah pada chapter 1082, iaitu pada 24 chapter ke belakang. Jadi dengan adanya Yonko Luffy di Egghead, Gorosei di Egghead, sebuah kapal Blackbeard di Egghead, dan Dory serta Brogy yang sebelum ini beraliansi dengan Shanks di Egghead, adakah inilah yang dimaksudkan oleh Oda dalam Jump Fest 2023 yang mengaitkan tentang The Great Battle Royal? Tambahan lagi, Oda mengatakan a clash between that person and that person will take place. Dan Oda sendiri mengatakan yang dia berharap agar tiada siapapun yang mati. Sebab apa aku cuba bangkitkan isu ini kembali? Kerana istilah yang digunakan oleh Oda adalah Battle Royale. Kalau sebelum ini kita sudah pun menyaksikan pertarungan antara Garp menentang Five Titanic Captain, Blackbeard versus Heart Pirate, Red Hat Pirate versus Kid Pirates. Namun pertarungan itu berlaku berasingan dan bukanlah pada satu tempat. Maka berkemungkinan Egghead lah gelanggang pertarungan paling tepat sekiranya Oda ingin memulakan The Battle Royale. Kerana kita sudah pun ada Maharaja Luffy, Maharaja Sutton, dan berkemungkinan Maharaja Teach, Maharaja Shanks, dan Maharaja Buggy bakal berkunjung juga di Pulau Egghead ini. Dan dari pertembungan Battle Royale inilah sesuai untuk kita melihat that person versus that person, dan harapnya tiada siapapun yang akan mati. So guys, I guess that's all I have untuk perkongsian kita pada kali ini. Please leave your thought in the comment section and see you guys in the next content. And gang, before I end, sedikit renungan. Ingatlah,
Allah menyayangi kita lebih dari orang lain, walaupun pada hakikatnya kita ini adalah pendosa yang tak henti-henti melakukan kesalahan dan noda. Nabi SAW sentiasa mendoakan kita sepanjang hayatnya dalam keadaan menangis setiap kali menadahkan tangannya yang mulia. Dan ingatlah, dunia ini hanya senda gurau, tipu daya dan bersifat sementara. And until then, my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi